Okay, hai. Hari ni saya nak unboxing. Unboxing spek Oakley. Beli dekat Shopee. So, original eh. Spek Oakley. So, dekat apa ni? Welcome to Oakley community. Thank you for online purchase. We have something for you. Okay, dia ada bagi voucher dan nanti. Kalau bagi gambar, bagi review. Nanti dia bagi voucher. Tak tahu voucher apa. Sorry eh. So saya beli spek Oakley Holbrook. Macam tu lah kerja dia kot. Holbrook Matte Black Prism Black. Alright, kita tengok. So dia bagi ni lah, soft kain lembut ni untuk carry bag lah. So kalau nak hard case, beli lain lah. Okay, ni dia. Prism technology. Tak ada polarize lah, just prism saja. Okay, terima kasih.